tapi mungkin saya rasa personal something apa daripada saya. Saya nak awak. Saya nak awak temuramah YB Azri. Okey, boleh. Temuramah apa isu awak? Macam ni. Saya nak awak tanya dulu soalan kepada dia. Okey. Boleh? Okey. Yang pertama saya nak awak tanya tentang pendapat dia tentang Malaysia Baru. Malaysia Baru. Malaysia City Bos. Saya bos lah. Okey, bos. Okey, bos. Next. Soalan kedua saya nak awak tanya apa pendapat dia tentang pelantikan Menteri Kewangan yang baru. Okey. Yang terdiri daripada bukan orang lain. Okey. Banyak. Saya akan ke pejabat bagi Azri dengan segera. Bila dia free, saya akan dengan dia lah dan tanya dia. Bos nak bila? Kalau boleh pasport mungkin. Kalau boleh esok tu kita boleh siar. Okey bos. Ada apa lagi bos? Jangan kalau nak main dia. Macam ni lah. Kita nak lepas rapat jemaah berita tu datang lagi saya. Okey bos. Beres bos. Okay. Boleh saya pergi? Terima kasih bos. Nanti saya segera lah. Cepat aku lah. Saya nak tengok video.